Hari ini, marilah pelajari firman Tuhan dengan khutbah yang bertajuk, Aku akan memberikan kepadamu. Di dalam buku 1 Tesalonika, tertulis firman, bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal. Dalam segala hal bermakna, sama ada Anda menghadapi hal baik atau hal buruk, hal sukar atau hal mudah. Dalam apa jua situasi Anda berada, Anda perlu mengucap syukur. Mengapa kita perlu melakukan itu? Ada sebab yang pasti untuk kita bersyukur kepada Tuhan. Kalian semua, kita semua amat dikasihi oleh Tuhan. Dapatkah kita mempercayai Tuhan jika kita tidak menerima iman daripadanya? Bahkan sesuatu yang kita salah anggap sebagai talenta atau kebolehan kita sendiri pun juga diberikan oleh Tuhan. Kita tidak harus lupa memberikan kesyukuran kepada Tuhan sambil menerima begitu banyak daripada Dia. Saintis, sarjana, ahli politik, dan ahli bisnis yang berkuasa dan berpengaruh di dunia, siapakah yang memberikan mereka kekuasaan, kekayaan, kebijaksanaan atau pengetahuan seperti itu? Tuhan. Dia telah memberikannya kepada mereka. Setiap kali saya memulakan satu proyek, saya selalu memikirkan sebuah cerita pendek. Saintis berkumpul dan bermegah tentang kebolehan mereka. Pengetahuan saintifik kita telah bertambah, bahkan ke tahap mengambil bahagian dalam alam Tuhan pun. Kita bahkan dapat mencipta makhluk seperti manusia pun. Suatu hari, seorang saintis yang mempunyai keberanian mencabar Tuhan. Dia berkata, saya dapat melakukan sebanyak yang kamu lakukan. Saya bahkan dapat menciptakan manusia pun. Tuhan menjawab, baik, marilah bertanding. Tetapi ada satu syarat. Kamu lakukan segala-galanya, tetapi gunakan hanya milik kamu sendiri. Jangan gunakan apa yang milik aku. Saintis itu bersetuju, dan pertandingan bermula. Namun, adakah saintis itu dapat mencipta manusia? Tidak sekali-kali. Dia perlu menyalin satu. Selepas seketika, Tuhan berkata, itu debuku. Bolehkah kamu menggunakan debumu sendiri? Yang mungkin cerita yang lucu. Tetapi apa yang ia beritahu kita adalah tiada apapun yang manusia tidak terima daripada Tuhan. Adakah terdapat sesuatu yang dapat kita lakukan tanpa menggunakan apa yang diberikan oleh Dia? Tiada apapun yang dapat kita lakukan. Segala-gala yang kita lakukan dan miliki adalah daripada Tuhan. Jadi kita tidak perlu bermegah tentang pengetahuan, keberanian, atau kebijaksanaan kita sendiri. Segala-galanya adalah daripada Tuhan. Segala-gala yang kita miliki diberikan oleh Dia. Kita hanya menggunakan miliknya. Sebab itulah orang yang bijaksana tidak harus bermegah tentang kebijaksanaannya. Orang yang terpelajar tidak harus bermegah tentang pengetahuannya. Dan orang yang kuat tidak harus bermegah tentang kekuatannya. Sebaliknya, kita harus hanya bermegah tentang Tuhan yang telah memberikan kita semua ini. Jika Tuhan tidak wujud, kita dapat menerima semua ini daripada siapa? Bahkan dengan teknologi saintifik yang maju pun, jika Tuhan menyuruh kita untuk melakukan sesuatu hanya dengan menggunakan milik kita sendiri tanpa menggunakan milik Tuhan, adakah terdapat sesuatu yang dapat kita lakukan? Tiada apapun yang dapat kita lakukan. Kita dapat berfikir dan bergerak dengan mendapat nutrien daripada bijan dan buah yang dicipta oleh Tuhan. Jika Tuhan berkata, lakukan segala-galanya dengan hanya apa yang telah kamu ciptakan, kalau begitu, kita tidak akan dapat hidup selama 3 hari, apatah lagi seminggu. Bukankah badan fisikal kita juga diberikan oleh Tuhan
Sebab itulah kita harus sentiasa bersukacita dan mengucap syukur dalam segala hal. Berfikir, jika Tuhan tidak wujud, apakah yang dapat saya lakukan? Kita harus merendahkan diri sendiri di hadapannya. Marilah melihat buku 1 Korintus, bab 4 ayat 7. Sebab siapakah yang menganggap engkau begitu penting, dan apakah yang engkau punyai, yang tidak engkau apa? Terima. Tuhan bertanya, adakah terdapat sesuatu di antara apa yang kamu punyai, yang kamu tidak terima daripada aku? Fikirkan tentang pakaian Anda. Ia dibuat daripada bahan yang diciptakan oleh Tuhan. Dan apakah yang engkau punyai, yang tidak engkau terima? Dan jika engkau memang menerimanya, mengapakah engkau memegahkan diri, seolah-olah engkau tidak menerimanya? Sebab itulah orang yang telah menyadari ini, mesti sentiasa bersukacita dan merendahkan diri. Daripada berfikir secara sombong, saya lebih baik dalam hal ini berbanding orang lain. Kita harus berfikir, segala-galanya dikurniakan oleh Tuhan dan memberikan lebih banyak kesyukuran serta kemuliaan kepada Dia di atas rahmat-Nya. Betul? Marilah melihat ayat 7 sekali lagi. Sebab siapakah yang menganggap engkau begitu penting, dan apakah yang engkau punyai, yang tidak engkau terima, dan jika engkau memang menerimanya, mengapakah engkau memegahkan diri, seolah-olah engkau tidak menerimanya? Kamu telah kenyang, kamu telah menjadi kaya, tanpa kami kamu telah menjadi raja. Alangkah baiknya kalau benar demikian, bahwa kamu telah menjadi raja, sehingga kami pun turut menjadi raja dengan kamu. Semua firman di sini memberitahu kita bahawa tiada apapun yang kita tidak diterima daripada Tuhan. Sebab itulah Anda dapat mencari ayat-ayat di dalam Alkitab di mana Tuhan berkata, Aku akan memberikan kepadamu, atau Aku memberikan kepadamu. Sesuatu yang kita terima daripada Tuhan sebenarnya dapat mengejutkan dunia. Marilah mencari beberapa ayat di dalam Alkitab. Marilah melihat buku Kejadian, bab 1 ayat 29. Berfirmanlah Tuhan, lihatlah, aku memberikan kepadamu segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi dan segala pohon-pohonan yang buahnya berbiji, itulah akan menjadi makananmu. Apakah yang berlaku jika Tuhan tidak berkata, aku memberikan kepadamu di sini, walaupun manusia dilahirkan di bumi, dapatkah mereka hidup selama seminggu atau 10 hari? Memandangkan Tuhan membekalkan makanan kepada mereka, mereka dapat mengangkat suara dan hidup di bumi. Apakah yang Dia katakan di sini? Aku memberikan kepadamu segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji dan segala pohon-pohonan yang buahnya berbiji. Itulah akan menjadi makananmu. Kamu akan mendapat tenaga daripadanya, agar kamu dapat hidup di bumi. Itu akan memberi kekuatan kepada kamu untuk terus hidup. Jika Tuhan tidak memberikan kita makanan, dapatkah makhluk hidup wujud di bumi? Tidak dapat wujud. Kadangkala kita memandang remeh apa yang telah kita terima daripada Tuhan. Kita melakukan kebodohan, menganggapnya sebagai sesuatu yang kecil atau tidak penting. Jika kita tidak menerima semua itu daripada Tuhan, hidup kita tidak dapat wujud dari mulanya. Menyadari tentang itu, kita mesti menghargai segala-gala yang telah Tuhan berikan kepada kita. Di dalam buku Kejadian bab 1, Tuhan berkata kepada manusia, Aku memberikan kepadamu segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi dan segala pohon-pohonan yang buahnya berbiji, itulah akan menjadi makananmu. Jika Anda diberitahu untuk hidup sebulan tanpa menerima makanan daripada Tuhan, Anda tidak dapat hidup selama sebulan. Ini menunjukkan betapa berharganya rahmat Tuhan. Saat Dia berhenti memberikan rahmat-Nya kepada kita, apakah yang akan berlaku? Kita akan menjadi bukan apa-apa pun. Apabila ranting terlekat pada pokok anggur, ia dapat memainkan peranan sebagai ranting.
Namun, jika ia dipotong dari pokok anggur, dapatkah ia berfungsi sebagai ranting? Prinsip yang sama diaplikasikan kepada kita. Kita semua mesti selalu kekal dalam Tuhan. Kalau begitu, marilah melihat apakah perubahan yang dibuat dalam seseorang apabila dia menerima sesuatu daripada Tuhan. Marilah melihat buku 1 Raja-Raja, bab 3 ayat 7. Maka sekarang ya Tuhanku, Engkaulah yang mengangkat hamba-Mu ini menjadi raja menggantikan Daud, ayahku, sekalipun aku masih sangat muda dan belum berpengalaman. Demikianlah hamba-Mu ini berada di tengah-tengah umat-Mu yang Kau pilih, suatu umat yang besar, yang tidak terhitung dan tidak terkira banyaknya. Maka berikanlah kepada hamba-Mu ini hati yang faham menimbang perkara untuk menghakimi umat-Mu dengan dapat membedakan antara yang baik dan yang jahat. Sebab siapakah yang sanggup menghakimi umat-Mu yang sangat besar ini? Lalu adalah baik di mata Tuhan bahwa Salomo meminta hal yang demikian. Jadi berfirmanlah Tuhan kepadanya, oleh karena engkau telah meminta hal yang demikian dan tidak meminta umur panjang. Salomo tidak meminta Tuhan untuk hidup lama seperti 200 atau 300 tahun, atau kekayaan, atau nyawa musuhmu, melainkan pengertian untuk memutuskan hukum. Maka sesungguhnya, aku melakukan sesuai dengan permintaan-Mu itu. Kemudian, apakah yang Tuhan katakan? Sesungguhnya, aku memberikan kepadamu hati yang penuh hikmat dan pengertian. Sebelum ini, Salomo tidak begitu bijaksana, pintar atau arif. Namun, selepas menerima kebijaksanaan dan kearifan daripada Tuhan, dia berubah menjadi orang yang luar biasa. Kebijaksanaan dan kemasyhuran dia diketahui oleh negara-negara jiran. Ratu Sheba datang dari jauh untuk mendengar kata-kata hikmat daripada Salomo dengan batu permata dan emas yang banyak sekali. Kita dapat membaca itu di dalam Alkitab, betul? Tuhan berkata, aku akan memberikan kepadamu hati yang penuh hikmat. Jika Tuhan berkata kepada seseorang, aku akan memberikan hikmat, dia telah menjadi bijaksana. Jika Tuhan berkata kepada seseorang, aku akan memberikan iman, dia telah menjadi beriman. Jika Tuhan berkata kepada seseorang, aku akan memberikan kegairahan untuk Injil, dia telah menjadi gairah untuk menginjil. Tidak kira apa sahaja, apabila Tuhan memberikan sesuatu, penerima memuliakan dia dan menyatakan kuasanya. Kita dapat pastikan itu di dalam buku 1 Raja-Raja bab 3. Marilah melihat ayat 12 sekali lagi. Maka sesungguhnya, aku melakukan sesuai dengan permintaan-Mu itu. Sesungguhnya, aku memberikan kepadamu hati yang penuh hikmat dan pengertian, sehingga sebelum engkau tidak ada seorang pun seperti engkau, dan sesudah engkau takkan bangkit seorang pun seperti engkau. Apalagi yang akan Tuhan berikan? Ayat 13. Dan juga apa yang tidak kau minta, aku berikan kepadamu, baik kekayaan maupun kemuliaan, sehingga sepanjang umurmu, takkan ada seorang pun seperti engkau di antara raja-raja. Dan jika engkau hidup menurut jalan yang kutunjukkan, dan tetap mengikuti segala ketetapan dan perintahku, sama seperti ayahmu Daud, maka aku akan memperpanjang umurmu. Di sini dikatakan, aku akan memperpanjang umurmu. Tidak kira apa sahaja itemnya, apabila Tuhan berkata, aku akan memberikan kepadamu, penerima berubah. Bagaimana? Dia berjaya dalam sesuatu dan menjadi amat berpengaruh. Adalah berharga bahwa kita menerima sesuatu daripada Tuhan. Perkara bahwa kita diberikan kehidupan di bumi ini adalah berharga. Serta fakta bahwa kita kekal dalam iman bersama dengan Bapa dan Ibu adalah sangat penting juga, bukan? Kita tidak perlu mencemburui Salomo, Daud, Petrus, Yohanes, atau Rasul Paulus. Kita hidup pada zaman yang paling dicemburui antara semua penganut dalam iman. Tolonglah ingat bahwa kita menjalani jalan iman dalam persekitaran yang paling dicemburui. Bukankah kita diberkati
untuk menerima Bapa dan Ibu Syurgawi pada zaman ini. Jika perlu, kita dapat mendengar firman Ibu setiap hari. Betul? Kita mesti jangan melupakan perkara rohani kerana dikurung dalam dunia fizikal. Marilah melihat dunia rohani dari dekat. Siapakah orang yang paling diberkati menurut 66 buah buku Alkitab? Siapakah yang paling banyak menerima rahmat Tuhan? Semua buku mengatakan bahawa kita yang hidup pada hari ini, memandangkan Alkitab berkata, tanpa kita mereka tidak dapat sampai ke kesempurnaan. Jika kita tidak wujud pada zaman ini, apakah akan berlaku kepada Paulus, Petrus, Yohanes, Musa, Abraham dan Noah? Mereka akan berakhir pada zaman di mana tidak dapat sampai ke kesempurnaan. Jika kita menggunakan bahkan satu bakat yang kecil pun dalam memuliakan Tuhan, kemuliaan itu akan menjadi lebih besar. Tolonglah ingat hal ini. Kita diberikan lebih banyak selain ini. Marilah melihat buku Yohanes bab 10. Buku Yohanes bab 10 ayat 24. Maka orang-orang Yahudi mengelilingi dia dan berkata kepadanya, "Berapa lama lagi engkau membiarkan kami hidup dalam kebimbangan? Jikalau engkau Mesias, katakanlah terus terang kepada kami." Yesus menjawab mereka, "Aku telah mengatakannya kepada kamu, tetapi kamu tidak percaya. Pekerjaan-pekerjaan yang kulakukan dalam nama Bapa-Ku, itulah yang memberikan kesaksian tentang Aku. Tetapi kamu tidak percaya, karena kamu tidak termasuk domba-dombaku. Domba-dombaku mendengarkan suaraku, dan Aku mengenal mereka, dan mereka mengikut Aku. Dan Aku memberikan apa? Aku memberikan hidup yang kekal kepada mereka, dan mereka pasti tidak akan binasa sampai selama-lamanya. Dan seorang pun tidak akan merebut mereka dari tanganku." Orang yang mempunyai kehidupan kekal, berkat mereka tidak terbatas. Orang yang kekal di Sion, orang yang mempercayai kebenaran perjanjian baru, dan orang yang mempercayai roh dan pengantin perempuan, akan diberikan harta syurga yang abadi. Adakah Anda mencemburui kebijaksanaan Salomo dan mencemburui kegairahan Paulus serta iman Petrus? Ia juga bagus dan hebat. Namun, sebenarnya, mereka lebih mencemburui kita yang hidup pada zaman ini. Menyadari ini, kita mesti selalu memberikan kesyukuran kepada Tuhan. Di dalam buku Yohanes bab 10, Tuhan berkata, "Aku memberikan hidup yang kekal, dan kamu pasti tidak akan binasa sampai selama-lamanya." Betapa diberkatinya kita. Kita tidak akan binasa sampai selama-lamanya. Adakah terdapat berkat yang lebih besar daripada ini? Tidak akan ada berkat yang lebih besar daripada ini di seluruh alam semesta. Marilah melihat buku Yohanes bab 10 ayat 34. Kata Yesus kepada mereka, "Tidakkah ada tertulis dalam kitab Taurat kamu, Aku telah berfirman, kamu adalah Tuhan?" Jikalau mereka, kepada siapa firman itu disampaikan, disebut apa? Disebut Tuhan. Sedang kitab suci tidak dapat dibatalkan. Masihkah kamu berkata kepada dia, yang dikuduskan oleh Bapa dan yang telah diutusnya ke dalam dunia, engkau menghujat Tuhan, karena aku telah berkata, aku anak Tuhan? Jikalau aku tidak melakukan pekerjaan-pekerjaan Bapa-Ku, janganlah percaya kepadaku. Tetapi jikalau aku melakukannya, dan kamu tidak mau percaya kepadaku, percayalah akan pekerjaan-pekerjaan itu. Buku Yohanes bab 13 ayat 34 berkata, "Aku memberikan perintah baru kepada kamu." Tuhan berkata kepada Salomo, "Aku memberikan kepadamu hikmat." Di dalam buku Yohanes bab 10, Tuhan berkata, "Aku memberikan hidup yang kekal kepada kamu." Di dalam buku Yohanes bab 13 ini, dia berkata, "Aku memberikan perintah baru kepada kamu." Ada banyak item dalam pemberian daripada Tuhan. Hikmat, pengetahuan, iman, kehidupan, kuasa dan kemuliaan. Apa sahaja yang datang daripada Tuhan tidak dapat dibuang. Di sini,
Apakah yang Tuhan berikan kepada kita? Aku memberikan perintah baru kepada kamu. Siapakah yang memberikan perjanjian baru ini kepada kita? Tuhan telah memberikannya kepada kita. Jika hikmat Salomo tidak datang daripada Tuhan, Salomo akan menghabiskan hidupnya sebagai orang biasa, seperti raja-raja lain dalam sejarah. Namun, Tuhan memberikan dia sesuatu yang istimewa yang orang lain tidak terima. Orang mahu mendengar kebijaksanaannya yang menakjubkan. Ramai orang berduyun masuk seperti awan dari negara-negara jiran. Itu bukan kebolehan dia sendiri. Tuhan memberikan itu kerana dia mengasihinya. Hari ini, apakah yang Tuhan berikan kepada kita agar kita tidak akan binasa? Tuhan memberikan kita kehidupan kekal kerana mengasihi kita. Apabila dia memberikan kehidupan kekal, dia memberikan kita perintah baru juga. Alkitab dan para nabi memberikan kita ramalan-ramalan yang sangat penting tentang perintah baru, yang dipanggil sebagai perjanjian baru atau hukum baru. Marilah pergi ke buku Yeremia bab 31 dan melihat ramalannya. Buku Yeremia bab 31 ayat 31. Sesungguhnya akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Yesus berkata, aku memberikan perintah baru kepada kamu. Perintah baru ialah perjanjian baru. Perjanjian baru diramalkan melalui Nabi 700 tahun sebelum Yesus datang ke bumi dan telah diberikan kepada kita. Tuhan berjanji bahawa kehidupan kekal akan diberikan kepada semua yang menerima kebenaran perjanjian baru. Bukan? Marilah menyambung dengan ayat 32. Bukan seperti perjanjian yang telah kuadakan dengan nenek moyang mereka pada waktu aku memegang tangan mereka untuk membawa mereka keluar dari tanah Mesir. Perjanjianku itu telah mereka ingkari, meskipun aku menjadi Tuhan yang berkuasa atas mereka. Demikianlah firman Tuhan. Tetapi beginilah perjanjian yang kuadakan dengan kaum Israel sesudah waktu itu. Demikianlah firman Tuhan. Aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, kenallah Tuhan. Sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan. Sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Tuhan berjanji bahawa Dia akan memusnahkan sepenuhnya semua kesalahan dan dosa kita dan mengampunkan kita melalui perjanjian baru. Betapa hebatnya rahmat Dia dan betapa diberkatinya kita. Orang yang belum menerima perintah baru tidak dapat diampunkan semua dosa dan kesalahan mereka. Sekarang kita menerima rahmat sebegitu banyak daripada Tuhan. Adakah terdapat sebarang alasan kita tidak dapat mempraktikkan firman, mengucap syukur dalam segala hal? Marilah memberikan kesyukuran dalam segala-galanya. Terima kasih Tuhan. Kamu telah memberikan ini kepada saya. Kamu telah memberikan itu juga. Lihatlah ahli-ahli di sekeliling Anda. Tuhan tidak pernah memberikan kita orang yang tidak diperlukan di sekeliling kita. Namun, jika Anda tidak menyadarinya, Anda akan berfikir, kita memerlukan orang ini, tetapi saya tidak tahu sama ada orang itu berguna atau tidak. Namun, kita semua harus bersyukur dalam segala-gala yang telah Tuhan berikan kepada kita. Orang yang bersama dengan kita, kebijaksanaan, bakat kita dan lain-lain lagi, bukan? Semasa hidup pada zaman ini, kita mesti ingat bahawa Tuhan tidak mengucapkan apa-apa pun dengan sia-sia. Tidak ada firman Tuhan yang jatuh ke tanah. Jadi kita harus berkata terima kasih kepada Tuhan hari ini, esok dan selalu. Kadang-kala kita menghadapi banyak kesukaran dan mengalami kesusahan. Sesetengahnya mungkin salah faham terhadap Tuhan dan berfikir, jika Tuhan benar-benar wujud, mengapakah Dia tidak meringankan kesukaran saya?
Namun, apabila kita melihat keadaan kita secara teliti, kita dapat menjumpai takdir Tuhan yang hebat di dalamnya. Kita mesti faham bahawa Dia meletakkan kita dalam situasi yang sukar itu untuk melantik kita sebagai imamat diraja di syurga pada akhirnya. Dikatakan bahawa pada masa dahulu, sebelum kereta, yaitu kemudahan moden diciptakan, orang mempunyai kaki yang kuat. Hampir tidak orang yang mempunyai kaki yang lemah atau yang tidak sihat. Kerana mereka terpaksa berjalan apabila pergi ke kampung lain atau tempat lain. Namun, apakah yang telah berlaku kepada badan sejak kereta dicipta dan orang mula menikmati kemudahan hidup? Jumlah senaman dapat dikurangkan secara otomatik. Memikirkan semua ini, kita dapat menyadari bahawa apabila Tuhan meletakkan kita dalam situasi yang sukar, Dia juga membenarkan kita mendapat sesuatu yang lain melaluinya. Dia pasti memberikan kita sesuatu yang bagus. Tuhan meminta kita untuk jangan melupakan ini. Jangan bandingkan diri Anda dengan orang lain. Berfikir, mereka mempunyai kereta dan saya tidak. Jangan lakukan itu. Apabila mereka mengejar keselesaan, mereka kehilangan sesuatu yang lain. Semakin kita disusahkan, kita menjadi semakin kuat dan sihat. Betul? Kita harus memberikan kesyukuran kepada Tuhan di atas persekitaran dan segala-gala yang telah Tuhan berikan kepada kita. Tuhan telah berjanji untuk memberikan kita semua itu. Pada masa kuno, Tuhan memberikan sesuatu kepada Yosua juga. Marilah melihat buku Yosua bab 1 ayat 1. Sesudah Musa hamba Tuhan itu mati, berfirmanlah Tuhan kepada Yosua bin Nun, abdi Musa itu, demikian, hambaku Musa telah mati, sebab itu bersiaplah sekarang, seberangilah sungai Yordan ini, engkau dan seluruh bangsa ini, menuju negeri yang akan kuberikan kepada mereka, kepada orang Israel itu. Setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, apa? Ku berikan kepada kamu, seperti yang telah ku janjikan kepada Musa. Tuhan berkata, setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu akan menjadi milikmu. Ia benar-benar berkat yang menakjubkan daripada Tuhan. Betul? Tuhan berkata kepada Salomo, aku akan memberikan hati yang penuh hikmat, dan dia menjadi raja yang paling bijaksana dalam sejarah manusia. Jika seorang menerima sesuatu daripada Tuhan, tidak kira apakah itu, orang itu menjadi yang terbaik di dunia. Di sini Tuhan berkata kepada Yosua, setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, ku berikan kepada kamu. Sama juga dengan Injil. Jika kita menginjakkan kaki di Samaria dan penghujung bumi, Injil akan diberitakan ke seluruh dunia. Kita tidak perlu ragu-ragu sama sekali. Kita harus marah ke depan, selalu berpegang teguh pada firman Tuhan. Apabila Tuhan berkata Dia akan memberikan kita sesuatu, janganlah menolaknya. Saya tidak akan menerimanya. Tetapi kita harus menerimanya dengan berkata, Amin. Tuhan telah memberikan firman ini kepada kita yang hidup pada zaman Yosua. Jadi marilah kita semua menginjakkan kaki di Samaria dan penghujung bumi. Tidak mencukupi untuk hanya menginjakkan kaki di sana. Kita juga mesti menginjil. Betul? Ayat 4. Dari padang gurun dan gunung Lebanon, yang sebelah sana itu sampai ke sungai besar, yakni sungai Efrat, seluruh tanah orang Het, sampai ke laut besar, di sebelah matahari terbenam, semuanya itu akan menjadi daerahmu. Seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Seperti aku menyertai Musa, demikianlah aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, sebab engkaulah yang akan memimpin bangsa ini, memiliki negeri yang kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk diberikan kepada mereka. Hanya kuatkan dan teguhkanlah hatimu dengan sungguh-sungguh. Bertindaklah hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang telah diperintahkan kepadamu oleh hambaku Musa. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, supaya engkau beruntung kemanapun engkau pergi. Tuhan telah pun berjanji bahawa Dia akan memberikan kita setiap tempat
di mana kita menginjakkan kaki dan membuat kita berjaya dalam segala-galanya yang dilakukan. Tuhan memberikan janji ini pada masa Yosua dan ia juga menjadi kenyataan sekarang. Pada zaman ini, kita telah menerima janji Tuhan, setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, ku berikan kepada kamu. Kita tidak dapat menerima tempat di mana kita tidak menginjakkan kaki. Kita mesti menginjakkannya di mana-mana sahaja. Betapa indahnya di Gunung Sion, kaki orang yang membawa berita baik. Kita mesti melakukan kerja yang baik dan indah ini. Pergi ke Samaria dan penghujung bumi, dan mencari saudara-saudari kita yang hilang yang belum lagi menerima Injil. Tuhan kata Dia pasti akan memberikan segala-galanya kepada kita. Dia berjanji untuk memberikan kemenangan dan juga berjanji untuk memberikan kita kedamaian di syurga. Saya meminta Anda semua untuk mempercayai janji ini serta menginjil di Samaria dan ke penghujung bumi dengan lebih baik, menggunakan semua kebolehan yang Tuhan berikan sepuas hatinya. Segala-gala yang kita terima daripada Tuhan adalah berharga. Kita telah menerima perintah baru, perjanjian baru, kehidupan kekal, kebijaksanaan dan iman. Semua ini adalah sangat berharga buat kita. Jika Tuhan berkata kepada kita, dapatkan keselamatan hanya dengan milik kamu, adakah kita dapat pergi ke syurga? Jika Tuhan berkata, kamu tidak boleh menggunakan apa-apa pun milik aku, tetapi milik kamu untuk kembali ke syurga, kita tidak akan dapat mengambil bahkan satu langkah pun ke arah syurga. Namun, Tuhan meminta kita untuk datang dengan milik Dia. Jadi kita mesti berpegang teguh padanya dan mengikut jalan ke kerajaan syurga. Betul? Bapa dan Ibu, kami memberikan kesyukuran kepada kamu sekali lagi, sambil memberikan kemuliaan dan kesyukuran abadi kepada Tuhan Elohim, kerana memberikan banyak perkara dan berkat kepada kita. Saya tamakan khutbah ini. Terima kasih banyak.